Makeup nak ke mana tu? Hello guys. So hari ni kita nak sambung makeup cappuccino. Okay, macam biasa pakai foundation and pakai shading. Shading ni untuk menampakkan muka korang lagi runcing, lagi kurus. Hidung jangan lupa. Lepas shading, korang boleh pakai blusher. Blusher ni Syoro campurkan sekali dengan eyeshadow warna coklat. Dia bukan coklat yang pekat tu, Syoro pakai yang soft brown. Ni optional tau. Kalau korang tak nak pakai pun tak apa. Concealer letak kat bawah mata, hidung and bawah blusher. Lepas tu boleh pakai loose powder. Loose powder ni sangat penting. Siapa yang muka berminyak, lagilah korang kena pakai loose powder. Eyeshadow Syoro guna warna soft brown yang sama macam blusher tadi. And then ambil warna yang dark brown, letak dekat bawah mata. Lepas tu korang sambungkan sikit macam jadi eyeliner. Panjangkan sikit. Lepas tu korang boleh tarik macam tu guna tangan. And lebihkan sikit dekat depan. Dan yang hujung tu blendkan sampailah ke depan. Blend. For glitter, Syoro pilih colour glitter yang warna coklat. Dan boleh pakai mascara. Lepas pakai mascara, Syoro kan guna lip liner ni guna eyebrow je korang. Eyebrow RM2 je. Lepas kita boleh pakai lip matte. Lip matte pastikan warna coklat. Sebab cappuccino kan korang. Lepas tu boleh kemaskan makeup guna loose powder. And then dah siap. Ballerina cappuccina. Mi. Es la esposa de Cappuccino Asesino y ama la música, la. Su pasión es el bailarín Lololo.